saya nak tunjuk exercise 1, okay, to obtain the Z parameters. Okay. Z parameters, Z 1. Set 1, set 2. So set 1 dengan set 2, set 1 dengan set 2. Okay, so nak cari set parameters lah. Okay, untuk set parameters, okay, kita ada port 1 dan port 2. Okay, untuk first. Set 1 ialah V1 ke I1. Set 2 V2 over I1. Okay, so port 1 connect to source, port 2 open circuit. Okay, so I2 sama dengan kosong. So ni ada V1 lah. So kat sini I1. Okay, so I2 kosong. Okay, so gambar dia akan jadi macam ni. So V2 dekat sini, V1, I1. Okay, so nombor tu I2 lah. Sini 1 ohm, 6 ohm, 4 ohm, 2. So nak cari Z11 is V1 over I1. Okay, so V1 juga sama dengan Z total I1. Okay, so Z11 ialah Z total I1 over I1. So ni boleh cancel. So tinggal Z total. Okay, Z total daripada sini lah. So Z total ialah 4 tambah 2 parallel dengan 6 tambah lagi. Okay, so sama dengan 4. Okay, Z1. Okay, Z1, V2 over I1, okay. Ataupun, okay, kalau tengok, V2, kat sini, okay, I1 dekat sini. So, kena carilah relation between I1 dengan V2. So kat sini saya tambah I0. Okay, so I0 ialah 6 bagi 6, ini ialah
current divider kali dengan I1. So dapat 6/12 I1 ataupun 1/2 I1. Okey. Di mana I0 juga ialah V2 sama dengan 2 I0. Okey, so masukkan I0 dalam ni. So akan jadi V2 sama dengan I1. So gantikan dalam ni I1 over I1 sama dengan 1 pun. Okey. Right. Itu Z11 dengan Z21. So Z12, Z22 ialah V1 over I2. Z22 V2 per I2. So yang ni port 1 open circuit, I1 sama dengan kosong. Port 2 connect to voltage source. So akan jadi macam ni. So every time you kena lukis balik lah sikit supaya senang nak buat analisis. Okay. So ni V2. I2. I1 sama kosong. So V1 kat sini. So tinggal 6 ohm, 4 ohm, 2 ohm. 1 ohm dah tak ada. Okey. So ni pun sama. Z12 sama dengan V1 over I2. So ni kita akan gunakan I0 juga. Okay, I0 ni kita create dia. So I0 ialah 2 bagi 10 tambah 2. Okey, 10 yang ni. 6.4 kali dengan I2. Okey. So, ni adalah 2/12 I2 ataupun 1/6 I2. Okey. Di mana V1 ialah 6 I0. So, 1/6 kali 6, 1/2 sama dengan I2. So, V1 sama dengan I2. Masukkan I2. I2 sama dengan 1. Okey. Last kali ialah Z22 V2 over I2. Okey, yang ni V2 ialah Z total I2. Okey, so Z total ialah daripada sini. Kira Z total. Total I2. So, bagi dengan I2. So, Z total ialah 6 tambah 4. So tulis set parameters ialah 4 ohm, 1 ohm, 1 ohm, 1.667. Ini ialah jawapan dia. Okey, so untuk exercise 1 untuk cari exact parameters.